Hai, Assalamualaikum. Kembali bersama Nisa untuk Mingguan Amanz. Jadi seperti biasa, minggu ini kami bawakan anda perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran rasmi GoPro Hero5 yang membawakan kamera 12 megapiksel, sokongan kalis air tersedia dan fungsi kawalan suara. Mereka juga turut memperkenalkan fungsi kawalan suara ini pada Hero5 Session yang mana menawarkan kamera 10 megapiksel bersama keupayaan rakaman 4K. Melalui pengumuman dua kamera baru ini, mereka turut melancarkan drone mereka tersendiri menerusi Karma dengan kebolehan binaan yang boleh dilipat. Pihak HTC telah memperkenalkan dua peranti kelas pertengahan pada minggu ini iaitu Desire 10 Pro dan Desire 10 Lifestyle. Kedua-dua peranti ini membawakan sokongan audio high-res 24-bit serta dilengkapi dengan sokongan HTC Boom Sound. Apa yang membezakan kedua peranti ini? Desire 10 Lifestyle dilihat membawakan spesifikasi yang sedikit rendah dengan kehadiran chip Snapdragon 400 manakala Desire 10 Pro dijana dengan chip Helio P10 daripada MediaTek. Pihak Microsoft masih meneruskan usaha untuk membangunkan peranti dengan fungsi asas menerusi perkenalan Nokia 216. Ia hadir dengan skrin berwarna 2.4 inci, papan kekunci fizikal berangka, kamera hadapan dan belakang 0.3 megapiksel serta membawakan sokongan Opera Mini untuk kebolehan pelayaran web. Di Malaysia, Nokia 216 ditawarkan pada harga RM169 yang mana boleh didapati bermula 21 Oktober ini. Pihak LG akhirnya telah menawarkan LG G5 untuk pasaran Malaysia setelah 7 bulan ia dilancarkan secara rasmi. Peranti yang membawakan rekaan modula bersama chip Snapdragon 820 ini ditawarkan pada harga RM2,699 melalui pengedar rasmi Zitron Malaysia. Menarik perhatian ramai pada minggu ini, pihak SanDisk telah memperkenalkan prototip kad SD yang menyertakan ruangan storan sehingga 1TB. Kad yang masih dalam peringkat prototip ini bakal membolehkan lebih banyak rakaman dilakukan terutama video 360 darjah dan rakaman 4K yang hangat diperkatakan pada akhir-akhir ini. Google pula telah melancarkan Allo iaitu aplikasi permesejan dengan integrasi pembelajaran pintar setelah diperlihatkan pada acara Google I.O. sebelum ini. Mereka juga turut memperkenalkan Google Trips iaitu perkhidmatan setempat yang memudahkan pengguna dalam membuat perancangan untuk percutian. Selain daripada itu, pihak Opera telah memperkenalkan sokongan VPN terbina untuk desktop selepas diuji pada versi pembangunan pelayar web ini. Mereka juga telah mengemaskini antara muka pelayar web untuk Android yang kini menawarkan rekaan berasaskan material design. Minggu ini pihak Twitter secara rasmi tidak lagi mengira gambar, video, GIF dan kod di dalam had 140 aksara pada versi web dan aplikasi mudah alih. Untuk pengguna Instagram, anda kini boleh menggunakan fungsi draft dalam memudahkan anda menyimpan gambar beserta caption untuk diakses semula di lain waktu. Selain itu, pihak WhatsApp telah membawakan sokongan tag rakan lain pada mesej berkumpulan dengan meletakkan simbol alias diikuti dengan nama rakan anda. Sebelum menutup tirai Mingguan Amanz minggu ini, sistem operasi Mac OS Sierra kini telah sedia dimuat turun oleh pengguna Mac dengan penawaran fungsi baru seperti Siri dan aplikasi pengoptimasian storan secara terbina. Sekian aku mari ringkas daripada kami di Amanz. Jangan lupa tiap-tiap minggu ni saya ingatkan, jangan lupa layari laman amanz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik dan pelanggan saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amanz. Yosh!